Dalam video ni kita akan lihat berkenaan dengan satu soalan yang cikgu dapat daripada telegram Yang mana soalan ni berkaitan dengan bab cahaya dan juga optik Okey, soalan dia sebuah mentol berada pada jarak 1.6 meter dari sebuah skrin Okey, jadi cikgu dah lukiskan dekat sini kita ada sebuah mentol dan skrin Yang mana jarak dia adalah 1.6 meter ataupun 160 cm Okey, daripada skrin Okey, ada sebablah kenapa cikgu gunakan cm lagi, kita akan lihatlah. Okey, jadi ini adalah Aa, dia punya jarak dia lah 160 cm. Kemudian kita ada sebuah kanta cembung yang nipis okay, dengan panjang fokus 30 cm diletakkan di antara mentol dan skrin tersebut. Jadi maksudnya sekarang ni dia punya F adalah 30 cm. Okay, sebab itu cikgu gunakan cm kerana panjang fokus dia gunakan cm. Baik, tapi tak kisah kalau anda nak gunakan meter pun tak ada masalah. Okey, soalan dia adalah tentukan dua kedudukan bagi kanta tersebut, okay, kanta ini dekat mana kedudukan dia yang boleh menghasilkan imej yang tajam pada skrin. Okay, soalan dia adalah tentukan dua kedudukan yang boleh menghasilkan imej yang tajam. Okay, sebelum kita jawab berkenaan dengan dua kedudukan, kita perlu faham terlebih dahulu apa yang dimaksudkan oleh imej yang tajam. Okay, apa maksud imej yang tajam ini? Baik, jadi untuk kita faham itu, sebelum kita balik kepada soalan ini, kita lihat berkenaan dengan konsep imej yang tajam. Okey, pertama sekali adalah kita lukis semula kita punya uh, raja sinar. Okey, kita ada raja sinar berserta dengan kanta cembung. Okey, supaya dia boleh menghasilkan imej uh, yang nyata. Okey, jadi andaikan kita ada sebuah objek kat sini. Okey, objek dia lebih kurang sini lah. Okey, jadi objek ini kita tahu daripada Raja Sinar kalau yang pergi secara selari dengan paksi kita ni. Okey, cikgu lukis secara kasar lah. Dia akan pergi ke arah titik fokus. Okey, andaikan ini adalah titik fokus tersebut. Okey, kita gunakan warna kuning. Baik, jadi ini yang pertama. Okey, dia akan pergi ke sini. Dan lagi satu adalah jika dia masuk ke tengah. Okey, jadi dia akan pergi ke situ lah. Okey, cikgu cuba lukiskan lagi sekali sikit okay. Lebih kurang macam itu Jadi dia punya image dia akan terhasil dekat Dekat sini Okay Image dia akan terhasil di sini Lebih kurang lah Okay Image dia di sini Okay Dan kalau anda lukis nanti Pastikan dia kena dekat Dia punya anak panah lah Okay tapi tak apa Yang ini adalah dia punya Image dia Okay dan Kita ada U di sini Iaitu jarak Objek Dan juga ini adalah Jarak image Okay V Baik, dalam situasi macam ni, contoh kita ada, kita dah lukis Raja Sina macam ni, andaikan kita letakkan skrin di sini, okay, kita letakkan skrin di sini, apa yang berlaku adalah image dia akan terbentuk dekat skrin ni walaupun yang kita lukis dekat sini tapi aa, sebab dia punya rajah dia akan terus bersambung sampai ke hujung. Okay, jadi maksudnya akan adalah image yang terhasil pada aa, skrin ini tapi dia tidak fokus. Kenapa? Kerana dia tidak berada pada kedudukan image ini ataupun kita boleh letak kita punya screen di sini. Okey. Kalau kita letakkan screen kita di sini, image masih lagi terhasil, maksudnya ada uh, image uh, bagi objek ini, cuma dia tidak fokus ataupun dia tidak tajam. Okey, untuk menghasilkan image yang tajam, maka kita perlu letakkan screen kita pada kedudukan image kita yang ini. Okey, maksudnya kalau kita letakkan screen di sini, okey maka image yang terhasil akan dapat image yang tajam. Okey, jadi faham ya? Image yang tajam itu adalah supaya skrin berada pada kedudukan image yang kita lukis pada rajah sinar kita. Okey, sekarang ini kita boleh patah balik kepada soalan asal kita. Kita okay, cikgu padam dahulu yang ini. Baik, jadi kita lihat pada soalan yang asal. Sebuah mentor diletakkan ini. Okey, macam inilah. Okey, soalan dia adalah tentukan dua kedudukan bagi kanta tersebut yang boleh menghasilkan image yang tajam. Jadi, dia kata ada dua kedudukan. Baik, macam mana kita nak selesaikan yang ini? Caranya adalah sama macam tadi, kita pastikan yang ini adalah U kita. Okey, ini adalah dia punya jarak objek U kita. Dan kita nak supaya jarak daripada kanta ke skrin adalah jarak image dia. Okey, kenapa kita nak ni jadi jarak image ataupun V? Kerana... Kalau yang ini bersamaan dengan jarak imej dia tadi, maka skrin akan berada, dia punya imej dia akan jadi imej yang tajam. Okey, sebab dia adalah V. Dia bukan nilai selain daripada V. Okey, jadi sekarang macam mana kita nak selesaikan dia? Kita boleh gunakan disebabkan dia kata kanta cembung yang nipis. Kita boleh gunakan rumus ataupun formula kanta iaitu 1 per U tambah 1 per V sama dengan 1 per F. Okey, ataupun 1 per 30 cm. Baik, jadi macam mana kita nak selesaikan dia? U kita tak tahu, V pun kita tak tahu. Okey, kaedahnya adalah kalau kita perhatikan di sini, U dengan V, U tambah V, U tambah V, kita akan dapat 160 cm. Kenapa? kerana okay, kanta ini nipis, maksudnya dia dikira sebagai tidak ada saiz lah okay, dia tidak ada saiz, maksudnya U di sini tambah dengan V di sini akan sama juga dengan jarak antara mentol dan skrin, Okey ingat jarak U adalah jarak daripada mentol kepada kanta dan jarak V adalah daripada kanta kepada skrin dan kita andaikan kanta ini nipis, maksudnya dia tidak ada saiz, jadi U tambah V, kita akan dapat 160 cm, maka daripada sini kita boleh buat sedikit algebra, kita akan dapat U sama juga dengan 160 tolak V. Okey, ataupun kita boleh juga gantikan supaya V sama dengan 160 tolak dengan U. Okey, dua-dua boleh. Jadi, cikgu nak gunakan yang inilah. Okey, supaya kita dapat nilai V nanti. Okey, jadi kita boleh gantikan nilai V ini 160 tolak U ke dalam rumus kita. Maka kita akan dapat 1 per U tambah dengan 1 per 160 tolak U. Okay, kita gantikan V tadi. Sama dengan 1 per 30. Jadi dekat sini hanyalah matematik saja, Iaitu anda perlu selesaikan persamaan yang ini. Dan okay, kita cuba selesaikan dan kita akan dapat satu fungsi. Iaitu fungsi kuadratik kerana Soalannya kata dua kedudukan. Okey, dia mesti ada dua jawapan bagi U. Okey, jadi kita cuba selesaikan dia. Baik, yang pertama adalah kita kena pastikan dia punya denominator dia sama. Maka yang ini kita darab dengan 160 tolak U. Manakala yang yang ini pula kita darab dengan U. Maksudnya macam inilah. 1 per U darab dengan 160 tolak U per 160 tolak U. Okey, tambah dengan 1 per 160 tolak U. Okay. yang ini pula darab dengan U per dengan U. Okey, jadi sama juga dengan 130. 1 per 30. Okey, jadi di sini kita boleh selesaikan dia Yang bawah ini kita akan dapat apa ni? Okey, kita akan dapat 160 tolak U per dengan 160 tolak U. Okey, dalam kurungan U 160 tolak dengan U. Okey, yang atas ini sebab dia darab dengan 1. Okey, jadi dia akan kekal dia punya nilai yang asal. Tambah dengan Okey, dekat sini kita akan dapat U darab 1 adalah U bahagi dengan yang ini. U darab dengan 160 tolak dengan U. Okey, jadi kita akan dapat 160 tolak U darab dengan U. Okey, jadi sekarang kita dah dapat okey sama dengan 1 per 30. Denominator dia sama maka kita boleh gabungkan dia punya atas dia. Jadi kita akan dapat 160 tolak U tambah U bahagi dengan gabungkan denominator dia. Kita akan dapat U Darab dengan 160 tolak U. Okey, tolak U. Ataupun yang ini, yang bawah ini kita boleh kembangkan dia. Kita akan dapat 160 U tolak dengan U kuasa 2. Okey, sama dengan 1 per 30. Jadi, yang ini kita selesaikan sajalah. Yang atas ini, negatif U tambah U, kita akan dapat kosong. Maksudnya, 160 bahagi dengan yang bawah ini U tolak dengan U kuasa 2 sama dengan 1 per 30. Okey, sekarang ini kita boleh terbalikkan dia. Kita naikkan yang ini ke atas, yang ini turun ke bawah dan yang ini pun sama. Naik ke atas, turun ke bawah. Ataupun anda boleh selesaikan gunakan kaedah yang anda biasa gunakan. Okey, jadi cikgu tulis dekat sini 160 U tolak U kuasa 2 bahagi dengan 160 sama dengan 30 per 1 ataupun 30 lah. Okey, jadi kita akan dapat 160 U tolak U kuasa 2 sama dengan yang ini kita boleh pindahkan ke sana. Kita akan dapat 30 darab dengan 160. 30 darab 160. Okey, 160. Jadi, kita akan dapat 160 U tolak U kuasa 2 sama dengan. Okey, 30 darab dengan 160. Nilainya adalah 44. 4,800. Okey, 4,800. Dan yang ini kita boleh selesaikan saja sebagai persamaan kuadratik. Cikgu pindahkan yang ini ke sebelah sana. Maka kita akan dapat U kuasa 2 tolak dengan 160U. Okey, tolak 160U tambah 4,800 sama dengan kosong. Yang ini masukkan saja dalam kalkulator. Okey, anda perlu belajarlah macam mana kita nak gunakan. Ha, nak selesaikan persamaan kuadratik daripada kalkulator. Juga harap anda dah tahu kaedahnya. Kalau tak tahu, boleh tanya pada guru uh, matematik tambahan anda. Okey, jadi nilai yang cikgu dapat adalah yang pertama U sama dengan 120. Okey, unit asal kita sentimeter. Dan yang kedua adalah U bersamaan dengan 40 sentimeter. Okey, jadi apa maksud dia? Maksudnya, kita punya kanta kita. Okey, balik pada soalan tadi. Kanta kita ada dua kedudukan iaitu yang pertama. Okey, jadi jawapan dia yang pertama, cuba buat satu dengan dua. Yang pertama adalah 120 cm dari mentol dan yang kedua adalah 40 cm dari mentol. Okey. Ataupun kalau anda nak gunakan tadi, kalau anda gantikan U, okay, kalau dekat sini tadi anda gantikan U sama dengan uh, 160 tolak V Jadi anda boleh tulis dekat sini 120 cm daripada skrin dan juga 40 cm daripada skrin okay, Jadi setakat itu sajalah untuk video ni Kalau ada apa-apa soalan boleh tuliskan di ruangan komen di bawah Kita jumpa lagi pada video yang akan datang